Nak tanya apa kelebihan bismillah sembilan? Bismillah sembilan. Orang tak tahu bismillah sembilan. Gapo dia tak tahu ni. Minta ustaz ijazah kalau boleh. Tengok dalam pak cik Google lah. Allah, pak cik Google ni tak betul juga ada ni. Ada banyak tapi duk takut-takut, tak takut-takut berani nak buat amalan. Hamba tak tahu tu bismillah sembilan tu. Sebab hamba tak percaya mana Google ni. Tak tahu tu. Tak ada ijazah tu kali bismillah sembilan.